Kerja penambahbaikan perkakasan kritikal sistem bekalan elektrik di loji rawatan air Sungai Selangor Fasa 2 LRASSP2 berjaya disiapkan malam Rabu. Ketua Jabatan Perhubungan Pelanggan dan Komunikasi Syarikat Bekalan Air Selangor Sendirian Berhad Abdul Rauf Ahmad berkata, proses pelaksanaan yang bermula 9 pagi Rabu itu siap sepenuhnya kira-kira jam 11 malam. Menurut beliau, pihaknya kini akan mengaktifkan semula loji bagi proses penyaluran bekalan air terawat ke kolam utama dan sistem agihan dapat dilakukan sebelum bekalan disalurkan kepada pengguna. Sementara itu, Pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara Span Charlie Santiago dalam kenyataannya berkata, LRASSP2 kini sedang dalam tempoh pemulihan dan pengoperasian semula yang dijangka akan mengambil masa sekitar 24 jam. Bekalan air dijangka kembali pulih secara berperingkat bermula lewat petang Khamis bergantung kepada lokasi sebagaimana dijadualkan Syabas. Okay.